Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel, sahabat-sahabat. Dalam kiraan 3, 2, 1, tekan button subscribe sekarang. Subscribe, subscribe. Okay, continue. Jadi, sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan, pada hari ini, apa yang ingin saya kongsikan kepada anda adalah macam mana cara pada musim pandemik ni saya jana pendapatan. Saya create the income. So, saya create income melalui instrumen pelaburan keuangan dan juga instrumen pelaburan saham. Jadi, benda ni, perkara ni tidaklah semudah apa yang diucapkan seperti orang-orang di luar sana. So, pengalaman hampir 4 tahun saya dalam bidang ini, apa yang boleh saya kongsikan kepada anda, dia melalui proses. Okay? Jadi, apa yang saya nak tunjukkan kepada anda, saya nak kongsikan kepada kepada anda pada pagi hari ini adalah yang mana hari ini saya agak sibuk sedikit, tapi alhamdulillah saya still making the money. Okay, perkara paling penting adalah knowledge. Knowledge is power, cash is king. So inilah kata tuan guru saya ketika awal-awal saya belajar trading dulu. Jadi pada bulan 9 ni, okay, pada bulan 9 ni merupakan hari jadi anak buah sulung saya yang pertama, okay, iaitu Ilham. Sebabkan Ilham tak ada mood, kita nak kena bawa dia naik motor baru dia ada mood. Cari idea untuk membelikan dia hadiah birthday lah. Tapi saya tak nak usik duit yang ada, dan saya create duit melalui lubuk wang ini. So ini adalah lubuk wang yang trilion transaksi yang berlaku dalam instrumen kewangan ini, okay? Instrumen pelaburan kewangan ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apa yang anda lihat di hadapan anda ni, di skrin anda sekarang ni, ini adalah pelaburan gold, okay? Di hadapan anda ni adalah chart untuk gold, right? Ini adalah gold, yang mana gold tadi menjunam, okay? Tapi saya tak masuk gold lah tadi, sebab gold ni dia punya behavior dia, dia punya nature dia agak berlainan sedikit. Dia boleh cepatkan kita kaya dan boleh cepatkan kita rugi kalau kita tak tahu cara yang betul. Jadi apa yang saya nak share kepada anda, okay, sebabkan saya making money, okay, hampir tiap-tiap hari, okay, saya making money dekat instrumen pelaburan kewangan ini. Okay, ada tak loss? Ada. So anda boleh tengok ni. Ini adalah saya loss. Okay, dan alhamdulillah hari ini saya diberikan keizinan untuk, walaupun agak sibuk sikit, tapi saya diberikan keizinan untuk untunglah hari ini. Okay, so di hadapan anda ni, yang mana tadi saya sell, saya sell, tak ada buy pun. Okay, Euro Kanada dan juga AUD USD. Okay, dan kita dah profit sebanyak, kat sini anda boleh lihat $24.32. Okay, kat sini pun boleh tengok juga. Okay, so alhamdulillah lebih kurang dalam sekarang 4.1 tak silap. Okay, boleh check balik dalam, okay, kita kira. Right, so kita kira berapa? $24.32 darab 4.1 tak silap saya. Okay, lebih kurang dalam RM100 jugalah. Okay, so duit ni lah yang akan saya gunakan untuk membeli hadiah, okay, untuk anak buah saya. So alhamdulillah, okay. So kepada rakan-rakan di luar sana mungkin tak tahu bagaimana cara untuk kita menjana pendapatan, okay, salah satu sumber pendapatan anda boleh create melalui instrumen-instrumen pelaburan. Okay, bagi yang newbie, anda kena ada knowledge dulu. Okay, jangan anda tertipu dengan mana-mana pihak yang tidak bertanggungjawab di luar sana. So anda boleh tengok video-video saya, okay, antara yang saya dah siapkan kepada anda, okay, antaranya instrumen pelaburan saham, instrumen pelaburan forex, instrumen pelaburan wahid invest. Okay, anda boleh tengok, okay, mana yang anda sesuai. Okay, tak semua orang sesuai, tuan-tuan. Okay, mengikut pengetahuan lah. Okay, so anda cari dulu ilmu. Okay, dengan mana anda support saya punya video-video di YouTube channel ni. Sekiranya anda ada cadangan atau pandangan, anda boleh tulis di ruang komen lah. Okay, video-video apa yang perlu saya siapkan. So itu saja video untuk pada kali ini. So saya nak withdraw dulu duit $24 ni. So anda boleh tengok
macam mana cara untuk kita withdraw duit, saya dah tunjukkan pada video yang sebelum ni. So anda boleh tengoklah. Okay. So kalau anda suka video macam ni, anda boleh tekan button subscribe dan tekan like, share dan komen. Komen yang membangun. So itu saja pada saya. Saya Putera Nusyala. Assalamualaikum. Bye. Peace out.